Alhamdulillah, kembali lagi dalam Assalamualaikum. Saya paling teruja apabila saya scroll Facebook uh, TV al live tadi. Saya ada nampak satu komen uh, daripada Rosie kalau tak silap saya. Dia tulis dalam uh, tulisan Jawi. Pulau Pinang. Masya Allah. Kita kena martabatkan tulisan Jawi itu kan. Sebab saya baru balik daripada Kelantan. Kalau kita tengok kat sana, banyak yang memartabatkan tulisan Jawi. Jadi harapnya di Pantai Barat pun nanti kita pun akan memartabatkan Jawi juga. lah. Dan juga saya nampak dah ada banyak yang bertanyakan soalan berkaitan dengan mimpi. Masya Allah. Jika ada kesempatan, kita akan santuni satu persatu. Insya Allah. Jadi tajuk kita pada pagi ini, Takwil Mimpi Nabi Yusuf AS bersama dengan panel jemputan kita pada pagi ini. Tak lain dan tak bukan kita ada ustaz Muhammad Syahri Abdul Rahman tapi sebelum tu aa, sebelum tu kita ada perkongsian satu hari satu ayat seperti biasa. Jadi penonton boleh buka aa, muka surat yang ke-240 surah Yusuf ayat yang ke-41 saya bacakan dulu terjemahannya. Terjemahannya berbunyi wahai sahabatku berdua yang sepenjara Takbir mimpi kamu itu ialah Salah seorang daripada kamu akan bertugas menyediakan minum khamar kepada tuannya Manakala yang seorang lagi akan disalib Lalu burung pula akan makan sebahagian daripada kepalanya Telah terjawab perkara yang kamu tanyakan itu ha, Itu dia terjemahan surah Yusuf ayat yang ke-41 Dan insyaAllah kita akan bertadabur bersama dengan Ustaz Muhammad Syahri Abdul Rahman Juru Ulatif Utama Tadabur Center yang telah pun berada di sebelah saya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanan. Allahu Akbar. Selalu kita berhubung dalam Skype je Ustaz. Hari ini rindu terubat. Ah, hari ini rindu terubat. ah, bersemuka secara fizikal. Masya-Allah, saya kira penonton pun mungkin dah merindui uh, cara apa cara-cara uh, Ustaz bercerita di studio TV Al-Jazeera kan. <laughs> kalau Skype tu kadang-kadang line terputus, tersangkut, tapi kalau di studio insya-Allah terus Dan... Hati penonton kita pada pagi ini Amin. Jadi Ustaz, mungkin kita boleh mulakan Dengan tadabur ayat 41 tadi mm -hmm. Dan mungkin Ustaz boleh bagi Sinopsis secara ringkas berkaitan Dengan ayat 41 dengan ayat Sebelumnya, itu 36 hingga ke 40 Dipersilakan Ustaz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi Wa barik wa salim. Terima kasih pada Hanan seluruh para penonton setia TV Al-Hijrah yang menonton di kaca TV maupun di Facebook. Syukur alhamdulillah puji-pujian pada Allah atas pertemuan fizikal yang dapat dikembalikan seperti pada pagi ini untuk membicarakan kesinambungan Surah Yusuf. Apa yang kita bincang pada sesi yang lepas adalah beberapa aspek cara berdakwah yang sering kali diabaikan oleh para pendakwah kita bukan sekadar bersama dengan Nabi Allah Yusuf alaihi salam di dalam penjara. Tetapi kamera al-Quran memberikan sudut pandang kepada bagaimana Nabi Yusuf alaihi salam merupakan guru yang menegur satu persatu kaedah dalam dakwah. Jangan kita abaikan. Jadi pada sesi yang lepas, kita telah melihat bagaimana Yusuf dari satu persatu ayat Baginda mengajar para pendakwah seperti contohnya apabila mad'u ataupun orang yang kita nak dakwahkan bertanya soalan mm -hmm. ya apa tafsir mimpi saya boleh tak tuan bantu jelaskan kita selaku pendakwah ya boleh untuk terus memberikan jawapan mm -hmm. tafsir mimpi ini begini sekian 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 tetapi Yusuf alaihissalam mengajar para pendakwah Jangan terlalu cepat untuk memberi jawapan mm -hmm. kepada persoalan yang diajukan oleh mada'u. Tetapi fikir sejenak, adakah mungkin di sana ada masalah yang lebih besar daripada masalah yang diajukan? Mm -hmm. Ya, masalah mimpi adalah masalah yang disebut oleh dua orang banduan tersebut. Mm -hmm. Itu kita bincang pada minggu lepas. Tetapi bagi Nabi Allah Yusuf nabi, mm -hmm. bagi seorang nabi kalau saya tafsirkan mimpi kalian dan kalian dapat jawapan, kalian boleh lari begitu saja. Tetapi adalah sangat penting untuk saya berusaha dalam saki baki masa ada ini menyuntik tauhid, menyampaikan dakwah, mengenali Tuhan yang Maha Esa. Kemudian baru saya akan berikan jawapan kepada mimpi kamu. Sangat bijaksana Hanan. Pendekatan dakwah yang berteraskan prioriti. Apa yang sangat penting untuk mad'u? U? Study beliau. Jangan hanya masalah yang beliau ajukan kita jawab. Tetapi kita kena sentiasa bertanya. Apa yang paling penting untuk orang seperti ini? Untuk anak muda seperti ini? Ya mungkin dia bertanya hukum hakam. Mm -hmm. Ya. Tetapi kita kena lihat sesuatu yang lebih penting. Adakah dia sudah kenal Tuhan ataupun tidak? Once dia kenal Tuhan insyaAllah dia akan terus datang kepada kita bertanya tentang hukum hakam. Dan seumpama dengannya. Wallahualam itu dia. Yang tadi Ustaz ceritakan tadi itu, itu berkaitan dengan ayat 36 hingga 40 36 kan? 36 sampai 40. Ah, ya, itu dia. Tapi Ustaz, yang pagi ini pula ayat yang ke-41. Mungkin Ustaz boleh kongsikan sedikit ataupun tadabur sedikit. Apa yang dimaksudkan di sebalik ayat 41 ini? Bismillahirrahmanirrahim. Ya sahibai sejeni, amma ahadukuma fayaski rabbahu khamra. وَأَمَّا fayuslabu فَيُسْلَبُ فَتَأْكُلُ tayru min رَأْسِهِ Qudhi al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wahai sahabatku yang sepenjara, salah seorang dari kalangan kamu akan terus berkhidmat kepada raja menyediakan minuman arak. Dan seorang pula dari kalangan kamu akan disalib, dibunuh dan burung akan memakan daripada sebahagian kepalanya. Inilah perkara yang sudah ditetapkan Tuhan. Menjawab persoalan apa yang kamu minta fatwa daripada saya. Tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang setia... ...ayat 41 merupakan mimpi yang kedua dalam surah Yusuf. Mm -hmm. Mimpi pertama apa dia, Hanan? Nabi Yusuf sendiri mengalami peristiwa tersebut. Mm -hmm. Melihat sebelas bintang cerah. Mimpi yang kedua adalah mimpi dua orang sahabat sepenjara. Satu orang melihat, ya saya mimpi Yusuf. Saya lihat, saya sediakan arak kepada raja... Mm -hmm. Boleh tak tafsirkan mimpi saya? Kawan sebelah dia pula kata dalam satu sel. Uh, saya pun mimpi juga kebetulan semalam. Uh, mimpi saya sediakan uh, roti kepada raja. Saya bawa roti itu atas kepala. Tetapi burung makanlah roti saya. Saya ada binatang pula. Yang kawan sediakan minum arak Tadi tak ada kaitan dengan apa-apa binatang. So ada babak makan. Jadi daripada ayat 41 ini. Yusuf telah mentafsirkan mimpi. Selepas menyeru kedua-dua sahabat sepenjara... kepada Tuhannya, kepada Tuhan yang Esa. Jadi selepas ucapan dakwah yang panjang lebar, mm -hmm. Yusuf menunaikan janjinya. Sebab sebelum-sebelum ini Yusuf alaihissalam berkata, sebelum makanan sampai, saya akan jelaskan mimpi kalian, izinkan saya berbicara serba sedikit tentang Tuhan yang Esa. Mm hmm. Supanya so, lebarlah kita bincang minggu lepas. Mm -hmm. Tetapi akhirnya Yusuf menepati janjinya dengan menunaikan permintaan sahabatnya. Inilah takwil mimpi yang kalian tanyakan. Mm -hmm. Iaitulah seorang dari kalangan kamu yang sediakan arak itu maknanya dia akan terus hidup dan berkhidmat kepada raja. Manakala satu orang lagi yang kata nampak dalam mimpi menyediakan roti dan burung memakan rotinya minta maaf duka cita diumumkan beliau ataupun kamu akan dihukum bunuh secara salib oleh raja pengajaran Madu'u kita bila dia bertanya kepada kita masalah-masalah pribadi ya kita kena jadi nabi Yusuf kita kena seru terlebih dahulu kepada da'wah, kepada kepada kenal Tuhan hmm. dekati beliau dengan ilmu tauhid tetapi at the end of the day jangan lupa untuk tidak mengecewakan mad'u umu. Dia ada masalah peribadi. Jangan jadi mad'u, jangan jadi dai yang bersifat sehala one way. Uh, Tuhan ni begini, agama ni begini, jelas-jelas jelaskan jelaskan. Tetapi insan tersebut ada masalah tu. Dia ada masalah duit. Dia masalah makanan tak cukup kat rumah. Dia tak tahu nak sehari hidup keluarga dia macam mana. Kita pendakwah tak bagi dengar, tak boleh begitu. Yusuf aja kita bila dia tafsirkan mimpi tersebut Iaitulah permintaan personal daripada kawan-kawannya tadi. Yusuf menunaikan permohonan peribadi mereka. So sebagai pendakwah, jangan kecewakan uh, madu'u kita. Mereka dah dapat dakwah daripada kita. Tapi masalah peribadi mereka, jangan sampai pendakwah abaikan. Seolah-olah Allah, ini tidak sepatutnya jadi masalah kamu. Masalah kamu adalah kamu tidak kenal Tuhan. Eh tak, dia ada masalah. Dia manusia. kadang dia tak boleh nak semayan dengan elok. Sebab hutang keliling pinggang. Jadi dai mesti bijak untuk tackle masalah-masalah peribadi ini. Ya, insya-Allah. Ha, itu dia, da'i mesti pandai tackle masalah-masalah peribadi yang diajukan oleh Madu, insyaAllah. Jadi Ustaz, dalam kita mentakwil mimpi kan, bagaimana Al-Quran memandu kita melalui kisah-kisah yang melibatkan mimpi ini? Jadi serta peringatan untuk kita agar tidak menyimpang dalam hal yang berkaitan mimpi ini. Kita akan dapati, Hanan, dalam Al-Quran, apabila Allah memaparkan cerita mimpi. Mhm. Okey, pertama dalam surah Yusuf sendiri mimpi Nabi Yusuf. Ada cerita mimpi Nabi Ibrahim alaihi salam, setiap kali hari raya haji kita akan mengenang peristiwa Nabi Ibrahim melihat dalam mimpinya Ismail alaihi salam nyaris dikorbankan, itu mimpi yang kedua dalam al-Quran, yang ketiga adalah cerita Rasulullah. Mhm sallallahu alaihi wasallam bermimpi uh, melihat baginda memasuki Makkah menunaikan umrah dengan penuh keamanan tanpa ketakutan. Bila kita kaji ke semua konteks ayat tentang mimpi adalah berbicara tentang wahyu. Kita mimpi ya bila kita mimpi kita manusia biasa dia tiada kaitan dengan wahyu. Sebab mimpi bukan hujah, wahyu sudah selesai. Jadi jangan kita terlalu gairah ya nak semua mimpi yang kita alami nakkan pentas siarannya. Tidak ada keperluan. Kerana hidup kita ni at the end of the day, mimpi apa pun, ya, Nabi SAW mengajar adab-adab kita dengan mimpi yang baik, mimpi yang buruk. Tetapi di akhirnya, takdir sudah ditentukan Allah. Mengalami mimpi ataupun tidak, takdir tetap akan berjalan. Tugasmu sebagai hamba adalah meminta pertolongan, mohon kekuatan daripada Tuhan untuk berdepan dengan apa yang akan berlaku pada hari esok. Yang pasti bila Quran... Bila Hanan tanya... Uh, Quran berbicara tentang mimpi... Maka Allah Ta'ala nak cerita... Ada insan atas muka bumi ini... Dia tahu benda nak berlaku. Mm -hmm. Nabi Yusuf tahu... Salah seorang akan mati dibunuh. Nabi Ibrahim tahu... Something will happen pada anaknya. Nabi Rasulullah SAW tahu... Dia akan memasuki Makkah. Dan akhirnya apa yang berlaku? Ini namanya wahyu. Benda yang mereka alami dalam mimpi... Menjadi realiti. Mm -hmm. Sebelas bintang cerah menjadi realiti. Mimpi Raja Mesir menjadi realiti tujuh tahun kemarau. Jadi, wahyu bermaksud pemberitahuan tentang masa hadapan. Rasul yang mengalami mimpi menerima wahyu tentang masa hadapan. Maka Al-Quran juga adalah wahyu yang berbicara tentang masa hadapan. Percayalah kerana ia bukan ramalan. Ramalan cuaca kadang-kadang betul, kadang-kadang tak betul. betul. Hari ini kita ingat cerah saja, rupanya on duit tadi, hujan saja. Uh -huh. Tetapi Quran bukan kitab ramalan. Quran berbicara tentang fakta kebenaran, walaupun dari masa hadapan. Uh -huh. Fakta kan always dikaitkan dengan sejarah, uh -huh. benda dah berlaku. Uh -huh. Tapi Quran, bila berbicara tentang akhirat, bila berbicara tentang masa depan, ia juga berstatus fakta. Uh -huh. Ia pasti akan berlaku, tidak boleh dielakkan syurga neraka akhirat semuanya adalah kebenaran Wallahualam. alam ah itu dia tadabbur ayat yang ke-41 tadi kan jadi ustaz kalau untuk ayat yang ke-42 ni pula apa dia punya tadarbu tu pula ustaz kalau kita tengok ayat 42 ni hanan bismillahirrahmanirrahim ya panjang lebar ayatnya di mana pada ayat 42 ini waqala lillazi zanna annahu najim min huma dhkurni 'inda rabbik fansahu asy-syaitanu zikra rabbih falabitha fis-sijni bid'a sinin dan dia Yusuf berkata kepada orang yang diketahuinya akan selamat di antara mereka berdua terangkanlah perihalku kepada tuanmu maka syaitan menjadikan dia lupa untuk menerangkan keadaan Yusuf kepada tuannya kepada rajanya kerana itu Yusuf marenkok dalam penjara beberapa tahun lamanya selepas nabi Yusuf ya menjelaskan tafsiran mimpi kepada kedua-dua kawannya ya satu orang akan hidup ya kerana mimpi dia sediakan arak kepada raja so itu bermaksud kamu akan terus dengan kerjaya kamu dengan kerjaya kamu tahniahlah mm -hmm. <laughs> yang seorang lagi tak zia ya uh, kamu akan uh, dihukum bunuh oleh raja kalau kalau kita lah duduk di tempat orang yang diumumkan akan dibunuh. Mungkin pada awalnya kita tak percaya kot. Uh, jangan main-main Yusof. Uh, takkan macam tu kot tafsirannya. Takkan saya akan mati 2-3 hari lagi. Ataupun mungkin uh, tak tak saya tarik balik kot mimpi tu. Saya main-main je. Dia tak diterima kenyataan. Kadang-kadang kita kena bersyukur pada Allah. Di mana kita tahu kita akan mati bila. Sebab ramai orang ketika mati ketika itulah dia mendambakan dia dapat hidup 100 tahun lagi. Jadi salah seorang sahabat sepenjari ini dengan asbab Yusuf dia tahu dia akan mati. Walaupun Quran tidak berbicara adakah dia bertaubat ataupun beriman. Tetapi sekurangnya, sekurang-kurangnya kalau saya duduk kat tempat beliau, pertemuan dengan Nabi Yusuf alaihi salam adalah rahmat. Sebab apa? At least dia bagi tahu mimpi itu menunjukkan saya akan mati. I must do something. Orang yang akan digantung sampai mati pada suatu hari. Sudah pasti membuat persiapan dengan sebaik-baik persiapan iaitu taubat. Kita akan mendapati bila beribadah sebanyak-banyaknya. Sekurang-kurangnya. apa ramai orang mati tidak tahu yang dia akan mati pada hari tersebut. Jadi itu cerita orang yang akan mati. Banduan yang satu lagi itu. Yang akan hidup, Yusuf kata kepada dia. Uh, bro, <coughs> saudaraku, kamu akan hidup. Kamu sangat rapat dengan raja ya. Ha, jadi saya nak minta tolong ni. Boleh tak beritahu hal ehwal saya yang menyebabkan saya dibawa ke penjara ni kepada raja. Boleh tak buka semula kes saya. Tolong bawa saya ke muka pengadilan. Saya masuk penjara akibat difitnah oleh isteri Al-Aziz. Saya tidak sepatutnya berada di sini. Yusuf memohon bantuan Lihat. Rasul meminta bantuan daripada kawan sepenjara. Inilah sunnah para ambiak apabila menghadapi musibah. Ya, memang kita kena berdoa kepada Allah yang maha gagah. Tetapi Nabi Yusuf mengajar kita apa maksud iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apabila kita nak minta tolong dengan Allah, nasta'in kita buat yang terbaik terlebih dahulu dengan bertanya kepada makhluk asbab ni saya sakit doktor pakar boleh bantu saya kemudian barulah kita mengadu sepenuhnya kepada Allah sebab segelintir orang ya dia berfahaman saya tak nak pergilah kepada doktor-doktor pakar ni saya tak nak pergilah kepada para saintis ni saya tak nak minta tolong dengan kawan sepenjara saya ini. Sebab semuanya kan Allah yang tentukan. Jadi saya nak mengadu pada Allah saja, Saudara, Nabi Yusuf AS adalah sunnah yang mesti kita lakukan apabila menghadapi musibah. Kita ambil vaksin contohnya sebagai ikhtiar. Kita bertemu dengan doktor pakar sebagai ikhtiar. Kerana Nabi Yusuf sendiri, Allah jadikan ayat Quran. Di mana beliau meminta pertolongan. Adakah kita nak kata Nabi Yusuf ni tak kuat iman lah? Boleh diminta tolong dengan makhluk, patut diminta tolong dengan Allah. Eh tidak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berdepan dengan orang kafir pun meminta bantuan para sahabat kita gali parit sama-sama. Ini sunnah para anbiya menghadapi musibah. Jadi setiap satu ayat tuhanan ada ibrah yang sangat praktikal dengan kehidupan pada hari ini. Wallahualam. Nah, itu dia ada ibrah yang sangat praktikal untuk kehidupan kita pada hari ini insya-Allah. Jadi kita nak tengok pula tadabbur ayat yang keseterusnya seterusnya iaitu ayat yang ke-43 dan juga 44. Tapi kita nak berhenti rehat seketika. Penonton jangan ke mana, stay tune dengan TV al selepas ini. Alhamdulillah kembali lagi dalam Assalamualaikum dengan tajuknya takwil mimpi Nabi Yusuf alaihi salam. Okey tadi saya ada bagi tahu kepada penonton kita akan terus kepada ayat yang ke-43 dan juga 44 tapi tadi ustaz ada cakap dia nak bagi pencerahan sedikit berkaitan dengan ayat yang ke-42 tadi sudut pandang yang berbeza. Dipersilakan Ustaz. Okey mungkin anda tertanya-tanya dulu ya uh, saya beritahu uh, bukan saya beritahulah al-Quran beritahu Nabi Yusuf mencintai penjara Rabbis sajnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi tuhanku penjara ini lebih aku cintai daripada seruan wanita-wanita Mesir hmm. so baginda sangat mencintai penjara kerana di penjara yang sempit itu ada keluasan rahmat Allah hubungan dengan Allah terpelihara tak ada gangguan gangguan daripada wanita yang memuja hawa nafsu tetapi tiba-tiba uh, saudaraku boleh tak begitu raja saya nak kena keluar daripada penjara. Macam konflik dan kontradiksi di situ. Aha. Dari satu sudut saya cintakan penjara. Tetapi selepas 5, 6, 7, 8 tahun duduk dalam penjara boleh tak keluarkan saya. Kamu kabel kuat dengan raja. Aha. Boleh tak nak minta tolong kamu? Minta tolong siapa lagi ni? Jadi di mana cinta baginda kepada penjara? Kalau sudah mahu keluar daripada penjara, tempat dicintai takkan ada nak keluar. Mm -hmm. Kerana kata Al-Maududi rahimahullah, ahli tafsir daripada India, pandangan beliau sangat uh, menarik. Kerana di dalam penjara lah Yusuf menerima kenabian. Mm. Apabila anda menjadi nabi, anda tidak boleh terbatas dakwah anda kepada orang-orang tertentu saja. Bila anda menjadi nabi dan rasul, anda kena berdakwah kepada jutaan rakyat di Mesir. Apa anda boleh buat dalam penjara? Sebab itulah Yusuf memohon bantuan agar raja bantu saya untuk adili kes saya. Anda lebih berkuasa daripada Al-Aziz dan isterinya yang memfitnah saya, ya, dan mudah-mudahan saya keluar daripada penjara dan saya dapat menyampaikan dari pintu ke pintu rakyat Mesir. Tetapi kita akan lihat ayat 42 tadi. Rencana Allah maha bijaksana. Yusuf kau nak keluar daripada penjara ke? Aku tak akan benarkan. Allah Ta'ala tak benarkan Yusuf keluar daripada penjara. Sebab apa? Kalau kau keluar daripada penjara kerana bantuan si kawan kamu ini. Kamu perlu ketuk pintu satu persatu rumah di seluruh negara Mesir berjuta-juta rakyatnya. Penat kamu punya kerja nanti. Aku tak akan keluarkan kamu daripada penjara. Maka asbabnya adalah si kawan tadi terlupa. Okey, okey. Saya akan bela kamu, Yusuf. Saya akan bawa kes kamu kepada Raja Mesir. Terima kasih kerana kamu tafsirkan mimpi saya. Sebagai ucapan terima kasih saya kepada kamu, saya akan bela kes kamu kepada Raja Mesir. Keluar-keluar daripada penjara. Ya. Fa'ansahu syaitanu zikra rabbih. Syaitan melupakan dia. Alamak. Lupa pula kes Yusuf tadi. Sebab dia dinaikkan pangkat raja suka kat dia rupanya dia tidak ada kaitan dengan uh, cuba nak meracuni raja begitulah manusia berjanji dengan kawan macam-macam janji manis tetapi di akhirnya Allah sebut syaitan dalam surah Yusuf Allah sebut syaitan kali kedua sebagai makhluk yang menyebabkan manusia terlupa untuk bersikap amanah kepada kawannya Yusuf salam dalam penjara dia janji dia akan bela tetapi bila terpukau dengan tawaran raja kenaikan pangkat daripada raja kembali kepada uh, kehidupan baru macam kita sekarang ni mm -hmm. kembali kepada fizikal ramai kita sudah diganggu syaitan Allah. kita sudah mula lupa dan lalai kawan kita yang dizalimi dalam penjara kita lupa untuk belanya semula janji kita hanya janji kosong semata-mata jadi Allah nak ajar Yusuf kau tak akan keluar dengan bantuan kawan kau Letih kau nak ketuk pintu. Aku akan keluarkan kau. Bila raja Mesir bermimpi. Kerana once raja Mesir bermimpi kerana ketentuan dan rencana Allah. Engkau akan keluar ketika seluruh kerajaan, menteri, raja dan rakyat menanti dan menyambut kedatangan kamu. Kamu keluar sekarang letih kau nak ketuk pintu. Tapi nanti ya lepas kau merenggut lebih lama dalam penjara, raja Mesir akan bermimpi maka masa itu, engkau akan keluar tepat pada masanya orang cari engkau bukan engkau cari orang hmm. itu kelebihan rencana Allah wallahu alam ah itu dia masya-Allah satu sudut pandang berbeza yang betul-betul membuka minda dan membuka Amin. hati kita terhadap pemahaman ayat yang ke-42 tadi Ustaz mungkin boleh sambung tadabbur ayat yang ke-43 dan seterusnya Inilah mimpi yang ketiga di dalam surah Yusuf. Mimpi yang terakhir daripada tiga mimpi dalam surah Yusuf. Dan inilah mimpi yang telah menjadi bantuan Allah untuk Yusuf. Keluarlah daripada penjara. Sebagai orang yang terhormat. Sebagai yang berhormat. Orang yang akan raja pun melutut kepadanya. Allah. Seorang yang keluar dari penjara, siapa nak melutut dia? Mm -hmm. Ini Raja Mesir, negara paling maju di dunia pada waktu itu. Orang nombor satu negara Mesir. Bantu saya tafsirkan mimpi saya. Apa mimpi Raja Mesir? Ayat 43 beritahu. Wa qala al-maliku inni ara baqaratin Raja berkata aku melihatlah dalam mimpi aku pada satu hari ya, pada satu hari. <tuh> Raja Mesir tiba-tiba bermimpi, dia melihat lembu gemuk tujuh ekor dimakan oleh tujuh lembu kurus. Itu kan aneh, kanan? Tujuh ekor lembu gemuk dimakan tujuh ekor lembu kurus. Dahlah lembu makan lembu aneh. Ini kan lembu gemuk dimakan lembu uh, kurus. Lagilah satu perkara yang aneh. Kemudian, Saba'a sumbulatin لَتِنْ tujuh tangkai hijau kering, eh maafkan saya, tujuh tangkai gandum hijau. Kemudian tiba-tiba ada beberapa tangkai yang kering. Apa benda semua ni? Mm -hmm. Ya, ayuhal malak, menteri-menteri ah, saya yang pakar dalam setiap bidang. Ya, boleh tak bagi fatwa kalian? Aftuni fi ru'ya ya. In kuntum li ta'burun? Ta Bukankah kalian ada kemampuan untuk menjelaskan kepada saya mimpi yang saya alami? Ini raja yang bermimpi, sepatutnya semua menteri-menteri resah sekarang. Bila mereka tidak dapat menenangkan raja, periuk nasi mereka pasti terjejas kalau mereka tidak memuaskan hati raja. Jadi apa yang kita dapat lihat pada ayat ini merupakan bagaimana ajaibnya rencana Allah. Luar jangkauan, luar jangkaan. Yusuf tidak langsung terlintas. Itu caranya Allah bakal keluarkan baginda daripada penjara. Oh, patutlah. Ya, saya tak boleh keluar daripada penjara. Saya minta tolong dengan kawan saya hari itu. Sampai ke sudah tak dengar khabar. Mm -hmm. Sampai hati dia khianat kat saya, tuan-tuan. Ramai orang khianat kita dalam hidup, kan? Ingatlah surah Yusuf. Allah Ta'ala nak bagi tahu. Orang khianat tak akan menang yang akan menang adalah orang yang dikhianati tetapi beriman seperti Yusuf. Allah. Dan itu tidak mudah Hanan. Ya. Sampai hati dia khianat kat saya. Saya minta tolong dia bagi tahu raja bela kes saya. Dua, tiga tahun saya tak dengar khabar dia. Dia tak balik-balik dah kat saya. Saya tidak pun dibebaskan. Saya tidak pun lagi diadili. Aku pun nak penat tafsir mimpi dia. Dia janji manis kat aku. Dia lupa kat aku. Tak apalah. Tetapi Yusuf tidak begitu. Semuanya rencana Allah. Allah tak nak aku keluar, mesti ada hikmah. Tengok apa berlaku. Tiba-tiba Allah papa akan cerita raja mesti bermimpi. Sebab apa? Ketika inilah seluruh menteri-menteri kata, kita orang tak tahu raja mimpi apa tu. Kami tak pandai lah bab-bab mimpi yang bercampur aduk ni. Ha, masa ni lah Yusuf akan diperlukan oleh orang nombor satu negara paling maju di dunia pada waktu itu sebab apa yang hanya pakar dalam tafsir mimpi adalah Yusuf alaihi salam wallahu alam ah itu dia ayat yang ke-43 lepas tu kita beralih pula kepada ayat ke-44 di muka surat 241 di mm -hmm. istana apa maksud tersirat di ayat yang ke-44 ni pula kanu adrafu ahlam wa ma nahnu bita'wilil ahlam Allahu akbar. Mereka menjawab siapa mereka? Menteri-menteri itulah. Raja tanya dia orang dengan harapan bantulah raja, kamu duduk pada kedudukan untuk bantu raja. Tetapi jawapan mereka mengecewakan. Nah ini orang kata tidak kompeten ni. Kita lantik dia untuk bantu raja. Termasuk dalam hal-hal yang raja hadapi masalah iaitu mimpi yang mengejut seperti ini. Raja tu cemas. Raja takut. Kerap sangat ni mimpi ni datang pada saya ni. Bantulah saya. Harapan saya kepada siapa kalau bukan kepada kamu wahai menteri-menteri. Takkan nak tanya rakyat jelata. tu. Tiba-tiba menteri-menteri ni kata, "Sudahlah tuanku, abaikan saja mimpi itu. Kami nak bagi tuanku, mimpi itu hanyalah permainan, mainan tidur saja. Tak payahlah fikir. Mereka nak cover yang mereka tak ditafsirkan mimpi itu." Mereka bercakap dusta di hadapan raja bahawasanya mimpi itu merupakan petanda buruk kepada negara Mesir. Tuan-tuan, kekadangkan mimpi yang benar Allah berikan kepada non-Muslim. Mimpi yang benar Allah boleh kurniakan hatta kepada raja yang kafir. Ini buktinya. Kerana apa yang dialami oleh raja tersebut adalah mimpi yang benar. Dan Yusuf akan mentafsirkan mimpi tersebut. Tetapi di sinilah kemu'jizatan. Apa maksud mu'jizat? Manusia tak mampu nak buat. Hanya Allah saja yang boleh buat. Mimpi ini tidak boleh ditafsirkan oleh mana-mana menteri. Tidak ada seorang pun manusia yang berkemampuan untuk mendatangkan apa maksud tujuh ekor lembu gemuk dimakan tujuh ekor lembu kurus. Tujuh tangkai hijau dengan tujuh tangkai kering. Apa gapo dia ni kata orang Kelate. Apa semua ni? Ya habaq mai kat sini apa tafsir mimpi ni? Tak ada manusia boleh. Macam Nabi Musa bila baling tongkat. Bertukar jadi ular gergasi. Siapa boleh buat macam tu? Macam Nabi Saleh bila keluar unta daripada batu. Siapa boleh buat macam tu? Bila mayat mati bangun berkata-kata, siapa boleh buat macam tu? Tak ada yang boleh buat bulan terbelah kecuali Allah. Maka siapa yang boleh tafsirkan mimpi Allah beritahu Yusuf Dan pada ayat seterusnya Kita akan diberitahu bagaimana Seluruh dunia Yang mula viral Yusuf ada pengalaman Mentafsirkan mimpi kawan sepenjara Ayuh wahai raja Kita dapatkan bantuan Daripada orang yang ada dalam penjara Nampak gaya menteri-menteri ini tak diharap Sebab mereka mengecewakan mereka cuba nak bagi tahu raja nothing will happen tak payah risaulah tuanku akan kekal pada kedudukan tuanku eh tidak raja ni dia jenius raja dalam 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 kisah ni jenius sebab apa dia tidak cepat berpuas hati kepada uh, apa yang kita namakan mengampu mm -hmm. <laughs> uh, orang-orang kanannya ni oh, sudahlah tuanku tuanku tu relax je just enjoy your life mm -hmm. eh tak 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 Aku tak tenang dengan mimpi itu. Dan aku sedih dengan korang. Korang tak bantu aku dia akan berusaha cari lagi siapa yang boleh tausekan mimpi itu. Itulah ayat 44 lebih kurang kan? Wallahu alam. itu dia cerita di sebalik ayat yang ke-44. Dan sekarang ni kita nak pergi pula yang ke ayat yang ke-45 pula ustaz. Hmm. Alhamdulillah wa qala alladzi najja min huma wadhakara ba'da ummatin ana unabbiukum bita'wilihi fa'rusin dan berkatalah orang yang selamat. Ya, yang Yusuf kata kamu akan selamat. Mm -hmm. Allah tak beritahu nama tuan-tuan. Tak beritahu nama kamu dah. Ya, Hanan akan selamat. Syahri akan mati. Mm -hmm. Dua banduan dengan Nabi Yusuf. Tapi Allah tak sebut nama. Sebab apa? Sebab sebelum-sebelumnya pun Allah tak sebut nama Zulaikha. Allah tak sebut nama. Hatta sepuluh orang saudara-saudara. Yusuf yang umbat dalam telaga Allah tak sebut nama anda dan saya mungkin tertanya-tanya apa nama dua banduan tu? Mamat ke Abu ke apa? Kita nak tahulah. Itu soalan yang tidak mengundang faedah. Quran sangat objektif. Quran nak kita fokus kepada babak, karakter, watak dan tanya kamu ada tak karakter tu? Hmm. Kalau kita duk sibuk tanya siapa yang yang duk goda Yusuf tu hmm. ya. Boleh tanya soalan tu, boleh bincanglah, ya. Tetapi jangan sampai mengabaikan prioriti, iaitu pengajaran. Baik. Ayat 45 ini menceritakan tentang waktu inilah Ya, kita namakanlah. Quran tak bagi nama, kita namakanlah nama dia Mamat contohnya kan minta maaf ya. saya guna contoh saja. Katakan nama dia Mamat. Mamat yang satu penjara dengan Nabi Yusuf hari itu. Yang mana Yusuf kata, "Mat, kau akan bebas. Kau akan bekerja dengan raja Tahniah. Jadi Mak ni Dia baru teringat ah, Raja mesti mimpi eh. Sedangkan tugas dia sediakan air pada menteri-menteri yang tengah ada meeting eh. Kita tahu tadi menteri-menteri tu kata Tuan ku tak air risau So dalam meeting Yang boleh bersuara adalah menteri-menteri je Betul mana boleh si PA, si technician, si penyedia air nak bersuara? Kan betul tak? Betul. Tiba-tiba ia menyediakan air pada menteri-menteri dan raja ni bisik pada raja tuanku. Saya tahu siapa boleh tafsirkan mimpi ni. Raja kata, ah ini bagus ini. Saya kecewa dengan menteri-menteri saya. Tiba-tiba kamu kata ada orang boleh tafsirkan mimpi saya. Kat sini kita belajar satu perkara. Raja mengambil berat semua pandangan walaupun daripada cleaner. Hmm. So, sesuatu organisasi mahu maju, yang tiba-tiba mahu maju, ambil pandangan semua pihak walaupun daripada rakyat jelata. Feedback daripada rakan-rakan kita menonton di Facebook, ambil berat. Cadangan-cadangan mereka ambil berat. Sebab kalau raja kata, eh kau engkau tu penyedia arak kepada aku je pun. Kau kata ada orang boleh tasikkan mimpi aku. Ah, sudahlah. Menteri-menteri aku ni, aku percaya pada dia orang. Habis. Jadi tuan-tuan, sini pengajaran yang sangat berharga. Ujung tahun kan, Hannah, semua orang retreat kan. Mm -hmm. Membincangkan masa depan, apa tiga tahun nak buat. Ya, saya pun dengan Tadabur center retreat bincang apa masa depan kita ni orang kata post pandemik ni mm -hmm. jangan bincang sesama kita je. minta pandangan customer ya minta pandangan orang menonton TV al-hijrah minta pandangan orang-orang kita tak sangka sebab apa kerana raja Mesir meminta pandangan penyedia air je pun. Penyedia air je pun bukan menteri. Dia mengalami keuntungan yang besar. Saya so, tak boleh bayang bagaimana raja ni akan bertindak dengan mimpi tersebut. Kalau dia tidak mengetahui adanya insan bernama Yusuf dari dalam penjara yang diberitahu oleh si penyedia minuman. Ana unabbiukum bi ta'wilihi fa'arsiluni. Hei menteri-menteri semua. Ya, kamu semua telah mengecewakan raja. Tengok tu, penyedia air begitu berani. <laughs> berani. Dia hanya sediakan air. Ini kena benar confidence level ni. Ya, walaupun orang tu berada dalam bidang teknikal, dia berani bersuara, dia berani mengkritik bila benda tu tak betul. Tengok tuanku, menteri-menteri semua ni tak function negara ni. Jadi saya nak cadangkan kepada raja. Hantar saya ke penjara. Kerana dalam penjara saya ada pengalaman dengan seorang insan yang bernama Yusuf As-Siddiq. As-Siddiq dia pernah membenarkan mimpi saya. Allah. Dia mentafsirkan mimpi saya dan menjadi kenyataan. Dan kawan saya sepenjara, mimpi beliau juga ditafsirkan oleh Yusuf benar di mana dia mati di salib. Tuanku, keluarkan Yusuf dari penjara. Allah. Dia akan mentafsirkan mimpi raja. Masya Allah. Jadi kita akan ke penjara lagi lah minggu depan. Ah, bila Ustaz kata kita akan ke penjara lagi minggu depan Maksudnya kita akan bersambung Sebab masa sangat-sangat mencemburi kita Tapi saya kira harapnya Perbincangan hari ini dapat memberi manfaat kepada anda Tapi anda boleh juga Kalau yang tak sempat bertanyakan soalan Ataupun ada soalan yang tadi saya tak sempat Nak pick up daripada Facebook Live Anda boleh tanya di Facebook Ustaz sendiri Ataupun di Instagram Ustaz sendiri Seperti yang tertera di kaca TV anda Kalau boleh cepat-cepat snap ah, Supaya anda boleh terus Tanya soalan yang berkaitan dengan mimpi tadi Jadi insyaAllah kita akan sambung pula Ayat yang ke-46 di minggu hadapan InsyaAllah bersama dengan Ustaz Muhammad Syahri Abdul Rahman Terima kasih banyak Ustaz Bersama-sama Anand InsyaAllah Jadi kita nak berhenti rehat seketika Kembali lagi dalam Assalamualaikum selepas ini